Bila makan dengan ramai berjemaah Mesti seorang bayar Seorang bayar bukan untuk dia Untuk semua Hari ini adab yang ramai orang tak tahu Wah payah ni Ustaz Yang kali saya makan seorang-seorang lah Makan seorang tak boleh tuan-tuan Makro Satu orang dia tidak akan sampai kepada Allah Satu orang dia tidak akan dapat Meraih kasih Allah Satu orang dia tidak akan capai Reda Allah Melainkan dengan zuhud Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita masuk kepada bab yang ketiga pada menyatakan zuhud Kuala Syekh Musanif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyakum bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin Berkata Musanif rahimahullahu ta'ala Ketahui olehmu bahwasanya zuhud itu benci akan dunia dan berpaling daripadanya daripadanya dunia dan berkata setengah ulama iaitu meninggalkan kesenangan dunia kerana menuntut akan kesenangan akhirat dan berkata setengah yang lain menyimpankan atas kadar yang sangat berhajat daripada barang yang diyakinkan akan halnya dan berkata setengah yang lain meninggalkan menuntut yang tiada ada hingga habis barang yang ada maka kita masuk kepada bab yang seterusnya pada menyatakan zuhud maka di sini permulaannya Musanif menjelaskan kepada kita ada beberapa pengertian zuhud diberikan beberapa makna zuhud antaranya yang pertama yang disebutkan bahawasanya zuhud itu ialah kita benci dan berpaling daripada dunia Pengertian zuhud yang pertama Zuhud itu benci kepada dunia dan berpaling daripadanya Bahkan ada setengah ulama lain menyatakan Zuhud itu meninggalkan kesenangan dunia Kerana menuntut akan kesenangan akhirat Dan juga ada yang menyatakan bahawasanya Zuhud menyimpan atas kadar yang sangat berhajat daripada barang yang diyakinkan akan halnya pengertian yang ketiga zuhud itu iaitu dia mengambil sekadar hajat sekadar keperluan sahaja bila sudah mendapat keperluan sahaja untuk memenuhi kehidupan atas dunia maka sekadar itu selesai tidak berlebih-lebihan itu pun disebut sebagai zuhud dan setengah yang lain menyatakan zuhud itu meninggalkan menuntut yang tiada ada habis barang yang ada setengah yang lain menyatakan zuhud itu dia tidak meminta ataupun mengambil perkara yang masih tiada lagi selagi mana perkara yang ada pada dia belum habis Kadang-kadang kita perkara yang ada pada kita Belum habis Kita nak lagi Walaupun benda itu tak ada pada kita Jadi zuhud ini juga disebut kata ulama Iaitu tidak meminta perkara yang tiada Selagi mana sesuatu yang ada pada kita belum habis Itu disebut sebagai zuhud dan sekalian zuhud yang dijelaskan kepada kita makna pengertian zuhud ini adalah memberikan kefahaman kita yang sebenar tentang zuhud. Bukan seperti mana yang dipahami kebanyakan orang hari ini zuhud ini yaitu tinggal dunia. Buang dunia. Bahkan yang sebenarnya zuhud itu adalah tempatnya adalah di hati bukan kepada zahiriah jadi sebab itu kata musanif rahimahullahu ta'ala dan bahawasanya zuhud itu suatu kelakuan hati zuhud itu bukan kepada kita membuang segala perkara yang hubung kaitnya dengan dunia pakaian yang bersih, yang cantik, yang mewah dan sebagainya tidak. Tetapi zuhud yang sebenarnya adalah dia merupakan sifat di dalam hati. Kelakuan hati yang dipuji. Artinya zuhud ini salah satu daripada sifat mahmudah. Zuhud merupakan salah satu daripada sifat yang dipuji. Ini perlu kita ketahui sebab ada yang masih salah memahami tentang zuhud ada kereta tinggalkan kereta ada motor tinggalkan motor jalan kaki awak berpeluh je jalan kaki eh mana kereta buang Ustaz zuhud ada pakaian yang elok-elok cantik semua dia buang zuhud ini kefahaman tentang zuhud yang dipahami orang-orang yang sebelum ini dan sekarang ini tentang zuhud itu yang perlu diperbetulkan. Zuhud itu tuan-tuan di sini, di hati. Bukan yang di luaran. Kita tak mau tuan-tuan nampak compan camping, nampak zuhud dengan kopiahnya penuh tak lalat. Tak, tak berbasuh Bajunya bertompok-tompok tampal Kainnya koyak rabak Orang tengok pun Masya Allah Tabarakallah Haji ni memang zuhud betul Slipper pun tuan-tuan Dah putus dah Dia stapler nya Bagi zuhud hmm. ni Ini kefahaman yang perlu diperbetulkan hari ni tuan-tuan Zuhud bukan yang di luar ni yang kita tinggalkan apa semua itu bukan zuhud. Zuhud ni di sini di hati. Tidak menerimanya dunia di hati. Bencinya dunia di hati. Tolaknya dunia di hati. Berpalingnya dunia di hati. Walaupun zahirnya dengan masya-Allah tabarakallah mewah, kaya, senang, selesa dan sebagainya. Tapi yang penting ini di sini. Sebab itu disebut oleh Musanif rahimahullah ta'ala bahawa zuhud itu satu kelakuan hati. Ni tempatnya di hati. Bukan yang berada di luar. Bila orang bersalahan kefahaman tentang zuhud, maka apa yang telah berlaku, itu yang telah berlaku. Maka dia memandang suuzon kepada orang yang ada sedikit kemewahan, kesenangan Sama ada dari segi pakaiannya, kenderaannya, rumahnya, apa juga sekalipun Maka dia tolak tepi, ini semua tak zuhud Ini semua kaki cinta dunia Ustaz Ini semua tak boleh pakai ni Kata zuhud, tapi ya Allah kereta empat lima buah Menjalau-jalau waktu tu Rumah Masya Allah Tabarakallah Tengok baju dia tu Mahal tu ha, Nampak Ini kefahaman yang perlu diperbetulkan tuan-tuan Mafahim yajibu antusaha Kefahaman yang perlu diperbetulkan tentang zuhud Zuhud ni di hati Kita berpaling dunia ni di hati Kita tolak dunia tu di hati Kita benci dunia di hati Apa, tu? Apa guna tuan-tuan kata ulama Satu orang dia pakai compan camping Bertampal sana tanpa sini Nampak zuhud Tapi hatinya penuh cinta kepada dunia Dia nak ada yang ada pada orang lain semua Dia nak juga Maka itu lebih teruk tuan-tuan Itu lebih lebih teruk Maka sebab itu zuhud itu bukan dari segi pakaian dari segi kebendaan, dari segi luaran tetapi di hati. Kita tolak dunia di hati. Kita berpaling kepada dunia di hati. Kita tidak kasih cinta kepada dunia hati. Nak kaya, kaya silakan. Nak mewah, mewah silakan. Nak harta banyak, silakan. Tetapi semua itu tak masuk kepada hati, itulah zuhud. Berbanding dia tidak ada apa-apa. Dia tidak ada kereta besar, dia tidak ada rumah besar, dia tidak ada duit banyak, dia tidak ada harta yang banyak. Tetapi harta masuk dalam hati, duit masuk dalam hati, rumah besar orang masuk dalam hati, kereta mewah orang masuk dalam hati. Itu bukan zuhud. Itu dia tertipu dengan syaitan. Jadi sebab itu ini yang perlu kita perbetulkan tentang zuhud ni supaya dapat kita memakai pakaian zuhud ini tuan-tuan walaupun siapa kita berpangkat ataupun tidak berpangkat mewah ataupun tidak mewah siapa kita semua orang boleh memakai pakaian zuhud kalau kita faham tentang apa itu zuhud pernah satu ketika ada satu ulama sufi di Mesir. Ulama besar, tuan-tuan, ulama sufi, ulama tasawuf. Cukup terkenal. Hebatnya dia ni, tuan-tuan. Pakaian apa yang dia ada tu semuanya pakaian yang mahal. Pakaian yang mewah. Sehingga kan disebutkan bahawasanya jubah yang dia pakai tu pada ketika itu dia punya mahalnya Raja Mesir pun pada ketika itu tak mampu nak beli jubah tersebut mahalnya jubah kita dapat beli jubah hak kat Mekah haramain pun dah lain macam dia rasa dah <guluh> jalan pun dah macam terapung-rapung dah tuan-tuan ha, dia punya kain licin lain macamnya dia punya segak lain macamnya belum orang tanya lagi Eh, lawa jubah je Haram main Jangan main <guluh> Jangan main-main Haram main ni eh. ha, 80 rial, mahal 100 rial Nampak? Maka baju yang dipakai Ulama sufi tersebut Dia punya mahalnya sampai raja pada ketika itu Tak mampu nak beli Dia punya ridaknya Dia punya serbahnya Dia punya pakaiannya Mewah tuan-tuan, serba mewah. Kemudian satu ketika di dalam satu pengajian beliau ketika mana beliau sedang mengajar ada salah seorang daripada anak murid beliau dalam majlis pengajian tersebut tertarik dan terpesona dengan ridak dia ha, ini dipanggil ridak ataupun panggil syol ataupun apa lagi tuan-tuan Eh? Ha? ridak, selendang. Ha. Ridak, syol, selendang ni sunnah Nabi, tuan-tuan. Sunnah Nabi. Sebab tu kata ulama kalau satu orang dia tak pakai serban ke apa semua tak ada, paling tidak pun mana-mana ridak ni kena ada. Kalau dia tak mampu nak pakai serban, tapi ridak ni kena ada. Semua orang boleh pakai tuan-tuan. beli sekejap. RM30 ada, RM40 ada, RM50 ada. Rida Rida ni sunnah Rasulullah Rida ni tuan-tuan fungsinya banyak Kalau kita semayang tu Kita hamparkan tu dia jadi sejadah Kalau kita semayang tu kita hamparkan tu Dia jadi sutra Sutra ni penghadang ha. Sunnah Nabi SAW ha. Sahabat pun pakai Rida Sahabat tuan-tuan kalau dia keluar rumah Kalau tak sempat dan pakai serban Dia capai ridak dulu Dia keluar dengan ridak sekali tak ha, Tapi tak adalah kita paksa minggu depan semua jemaah semua pakai ridak ha, Tapi hak faham lah tuan-tuan Ugi lah sebab kita hak belajar Kita jenis orang belajar Sampai gitu tadi tuan-tuan kata ulama Sampaikan kalau orang dia tak pakai pun sekeban Tapi ridak sentiasa ada Kalau musim panah dia boleh ha, Musim sejuk dia boleh tutup tubuh badan dia Dengan ridak apa jua sekalipun tuan-tuan kalau dia nak duduk alas ke apa ada ridak dia, dia, dia boleh hamparkan ha, dia boleh dia boleh hamparkan pakai tu dapat pahala ha, itibak sunnah man ahya sunnati fakat ahabbani wa man ahabbani kana ma'i jannah jadi satu hari anak murid ni dia terpesona dengan ridak guru dia ni tadi ridak ridak guru dia cantik dalam hati anak murid tadi dia berkata di hati dia kata apa kalau aku dapat ridak guru aku ni bukan main best sekali dah ada cantik mahal pula tu tuan-tuan dengan tidak semena-mena gurunya tanggalkan ridak yang ada pada dia tu dia terus campakkan kepada anak murid tadi terkejut dia Padahal yang anak murid tadi cakap ...ridak guru dia cantik tadi dalam mana? Dalam hati. Dalam dalam hati. Ha. Dalam hati. Dia tak cakap pun, tak ada seorang pun dengar. Tapi ulama sufi tuan-tuan, wali min illah, Allah Taala bagi kasyap. Kasyap. Ha, guru dia tahu tadi anak murid dia cakap dengan hati dalam hati tu tidak guru dia tu cantik Mewah Kalau aku dapatkan bagus Terus guru dia tadi campak tu ridak tersebut Terus dia campak Terkejut anak murid tu Apa kata guru dia tuan-tuan Dia kata wahai anak muridku Walaupun ridak ni Selendang ni ada dekat pada pada aku Pada tubuh badan aku Tapi dia tak masuk dalam hati aku Walaupun cantik, mewah, mahal Dia tak masuk dalam hati aku Walaupun ridak ini jauh daripada kamu Tetapi dia masuk dalam hati kamu Ambillah Kerana itu pun dunia ha, Sebab itu nak sebutkan tadi Zuhud itu di hati Bukan yang ada pada luaran zahir kita Yang kalau kita pakai yang mahal-mahal Yang mewah itu tidak zuhud Tetapi di hati Nampak? Walaupun anak murid yang tadi tak ada apa-apa Tapi dia terpesona dengan dunia Dunia masuk dalam hati Maka itu tidak zuhud Itu tidak zuhud Maka Antara pengajaran kata ulama' Daripada Ibrah Daripada kisah tersebut Satu Zuhud itu adalah kelakuan hati Benci kepada dunia Hati Berpaling kepada dunia Hati itu ha? hati. Pakailah pakaian yang cantik, mewah, mahal-mahal sekalipun jangan sampai masuk dalam hati. kalau tak kita tidak termasuk daripada golongan zuhud. Yang kedua kata ulama tuan-tuan, hati-hati bila kita berada di dalam majlis alim ulama. Berhati-hati kita berada di majlis para wali min auliyaillah. Berhati-hati dekat mana? berhati-hati pada hati kita. Dia tengok depan tapi hati dia berkata-kata. Wah, wow, ustaz cakap je lebih. Cuba dia pun mahal. Kan, dia pun mahal. Macam-macam, tuan-tuan. Hati-hati. Sebab itu kata para salihin Wa iza jalasta bainal awliya bila kamu duduk dengan Para wali Min awliyaillah Para kekasih Allah ni Maka Fahfaz Bikalbak Fahfaz Bikalbik Maka jaga-jagalah Hati kamu Jangan macam-macam tuan-tuan Jangan macam-macam eh, tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah tapi hak dengan saya tuan-tuan jangan risau tuan-tuan nak cakap dalam hati apa-apa pun sebab saya bukan wali ha, kita ke wali bukan wali tuan-tuan ha, nak cakap pun saya pun tak tahu tonton sebab saya pun bukan kasyap kita pun kicap ha, tapi hati-hati tuan-tuan duduk dalam majlis alim ulama ha, dengan para awli awliya hati kena jaga hati kena kena jaga. Ha, tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Dan bahwasanya zuhud itu satu kelakuan hati yang dipuji yang menyebabkan ia akan kasih Allah Taala dan sekalian manusia akan orang yang bersifat dengan dia yang ini bersifat dengan zuhud. Jadi kesan orang yang bersifat dengan sifat zuhud yang berpakaian dengan pakaian zuhud maksud pakaian zuhud tu tadi saya me, bukan pakai pakaian copan jabing maksud saya tadi memakai pakaian zuhud tu kita beramal dengan sifat zuhud ha, tu maksud saya tadi pakaian berpakaian pakaian zuhud maknanya kita jaga hati kita jangan sampai masuk dunia harta pangkat jawatan hati-hati itu maknanya kita berpakaian dengan pakaian zuhud. Orang yang zuhud akan mendapat dua kelebihan. Yang pertama, dia akan mendapat kasih sayang Allah. Allah Ta'ala kasih dia. Allah Ta'ala turunkan sebanyak-banyak rahmat kepada dia. Kesan daripada rahmat kasih sayang dia dapat daripada Allah. Hidup dia, sa'adah fid dunia wal akhirah. Hidupnya bahagia dunia akhirat hidupnya penuh ketenangan tidak ada yang menakutkan tidak ada yang menggelisahkan dalam kehidupan atas dunia tak ada baik tak ada yang dia risau tentang rezeki ke tentang dunia ke tentang pekerjaan ke tentang jawatan ke tentang pangkat tak ada tidak ada nampak kesannya tenang tuan setenang-tenangnya hidup sebab itu kata Allah Ta'ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun wali Allah ni kekasih Allah ni orang yang zuhud ni dia wali Allah kekasih Allah bila dia zuhud La khaufun alaihim. Tidak ada satu pun yang memberikan ketakutan kepada mereka. Tak ada. Tak ada apa yang takut tuan-tuan. Tak ada apa yang merisaukan dia. Walahum yahzanun dan yang kedua tidak ada apa yang menyedihkan dia. Walaupun rezeki dia tak dapat seperti mana yang dia kehendak, tak sedih. Walaupun harta diambil oleh orang lain, tak sedih. Walaupun pangkat jawatan dia hilang Tak sedih Ini taraf Orang yang zuhud Taraf orang yang yang zuhud Zuhud ni bukan boleh main suka-suka Belakon-belakon tuan-tuan ha, Bukan main Tak sedih ke ji? Hilang jawatan? Tak, kawan tak sedih Balik rumah melalak tuan-tuan <laughs> Balik rumah melalak satu hari, satu malam menangis. <laughs> ha, Dia bukan boleh main suka-suka Dia kena usaha dapatkan juga Melalui mujahadah Susah payah Nak dapat, kena ada ilmu dulu, belajar dulu ha, Tahu dulu, fahamkan dulu Ada ilmu Oh zuhud ni, tu di hati Oh bukan hak luar ha, Tahu dulu, kemudian baru usaha untuk dapatkannya Sebab tu para sahabat dia kata apa? Kami Dunia ni sekadar di tangan sahaja Tidak di hati ha. Tuan-tuan Siapa tak kenal Abdul Rahman bin Auf Sayyidina Abdul Rahman bin Auf Seorang jutawan Jutawan Hartawan Businessman Tapi Semua harta dia tak masuk di hati Cuma di tangan Sebab apa kata ulama' yang kata zuhud itu adalah di hati kalau satu orang itu dunia pangkat jawatan harta dia semua di tangan maka dia mudah untuk ditasarufkan mudah untuk di diuruskan orang nak sedekah dia bagi orang nak memerlukan infak dia bagi orang nak buat masjid dia bagi orang nak buat madrasah dia sedekah orang nak apa keperluan dia bagi dia bagi mudah sebab apa? Sekadar di tangan, tidak di hati. Tetapi bahayanya tuan-tuan bila dunia pangkat jawatan harta tu di hati sangat sukar tuan-tuan untuk dikeluarkan. Orang minta sumbangan, ji. Minta sumbangan sikit ji. Ni sekolah kami tengah dalam proses pembinaan. Eh, bukan semalam dah bagi ke? Macam semalam, semalam awak kan? Ha, nampak? Dia, ha, dia dah tanya dulu dah. Ha, sebab apa? Harta dunia pangkat jawatan hak dalam hati. Itu dia susah. Kalau dia luas saja, tak payah tanya. Walaupun dia datang berapa kali, dia bagi juga. Dia bagi juga. Ha, nampak tuan-tuan? Itu supaya dapat kita faham. Ha, supaya kita dapat memahami. Tahu taraf kita macam mana tuan-tuan. Sebab itu bila kita belajar ni, Jangan tengok orang Tapi tengok kita ini kita belajar zuhud, lepas tu kita tengok orang. Itu tak zuhud. Ini ha, zuhud. ni macam lebih kurang macam zuhud ke tak zuhud ni? Eh, bukan. Dia belajar semua tengok kita. Untuk kita. Jangan tengok orang, tuan-tuan. Jangan untuk hukum pada orang. Jangan. Untuk kita. Ha, tengok diri kita. Bukan tengok orang. Bukan nak hukumkan orang. Itu apa nama uh, dalam kita beramal, dalam kita belajar adalah untuk kita. Untuk kita sendiri. Bukan untuk orang untuk orang lain tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah sebab itu Al-Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala pernah menyatakan apa itu zuhud zuhud ni buang dunia dari pemikiran dan juga hati buang pangkat buang dunia, buang harta buang penama jawatan daripada pemikiran dan juga hati Jangan masuk dalam pemikiran dan juga dalam hati Dalam pemikiran macam mana? Kadang dia bergangan Kalau aku jadi topeng ulu macam mana nanti eh? Aku naklah jadi topeng ulu hmm. Tapi paling tidak pun dapat ketua kampung pun okey juga Ah Dia dah ada dalam pemikiran dah Ah, artinya dunia dah masuk dalam pemikiran dia. Ah, dekat hati pula berkata-kata. Ah, dah bagus juga aku jadi ketua kampung. Hmm. Dah ada pangkat ni. Tak dapat ketua kampung, fungsi masjid pun tak apalah. Hati-hati. <laughs> Sebab itu Imam Al-Haddad kata apa? Zuhud apa? Buang dunia daripada pemikiran dan juga hati. Tak ada langsung fikir tuan-tuan. Tak ada langsung di hati. Ada-adalah. Tak ada, tak ada. Haa. Orang nak beri, beri. Kalau tak beri pun tak apa. Apa lagi? Lobby melobi tuan-tuan. Ha, lagi masalah besar. Ha. Supaya apa? Kata Imam Al-Hadad rahimahullahu ta'ala. Buang dunia ni daripada pemikiran dan juga hati. Sampai kita memandang melihat dunia ni kecil. Ha. Bila sampai kita dapat melihat dunia ni kecil, dunia ni tak ada apa-apa, harta ni tak ada apa-apa, duit ni tak ada apa-apa, artinya dia sudah berjaya memakai pakaian zuhud. Tapi nak dapat melihat, memandang dunia ni tak ada nilai, tak ada apa-apa, maka dia kena buang dulu, tuan-tuan, daripada pemikiran dan hati dia dunia ni baru dapat pandang hak dunia ni kecil je tak ada apa nilai pun. Ah, ha. tonton muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Agak-agaklah tonton kalau ditanya, kita ni lah sekarang ni ahli dunia ke ahli akhirat? Ke kait saya dua-dua zat. -dua <laughs> Jalan selamat, jawapan selamat ada dua zat, ahli dunia dan ahli akhirat. Tapi mana yang lebih afdal? ahli akhirat Walaupun kita duduk atas dunia Tapi macam mana tanda Sudah kita menjadi ahli akhirat Maka salah satu tanda kata ulama Seseorang itu sama ada Dia tu ahli dunia Ataupun ahli akhirat Iaitu bila mana Seseorang itu Masih lagi dia Kalau orang bagi sesuatu kepada dia dia sangat suka sangat gembira dan bila diminta sesuatu daripadanya dia sangat kedekut dan sangat susah hati bila orang minta kepada dia bila ni ada sifat tersebut kepada seseorang dia masih lagi ahli dunia tuan-tuan boleh faham tak? saya ulang balik tanda ni jangan tengok orang tengok kita dia tengok orang orang belakang tu memang dia suka minta sat dia suka memang kita bagi hadiah memang kau suka tapi kita minta dia dia tak nak jangan dia tengok kita ni hak ulama sebut tanda seseorang lagi masih ahli dunia dia suka diberikan sesuatu oleh orang lain tetapi sangat sukar dan susah untuk memberi kepada orang lain Makji, orang bagi hadiah suka tak? Eh, sukalah Ustaz. Hmm. Suka sukalah. Tapi kita suka tak bagi orang hadiah. Hmm, nantilah ustaz. <laughs> nantilah. Ha, nantilah. Ah, tu tandanya. Dan tanda seseorang itu dia ahli akhirat, dia sangat suka gemar berikan sesuatu daripada dia. Dan dia tak kisah dia dapat Sesuatu daripada orang lain Ataupun tak dapat Tak kisah Dia bagi hadiah Dia belanja orang makan Tak mengharapkan supaya dia dapat Dibelanja semula Tak kisah Oh ini dia ingat tuan-tuan Eh Ji Minggu lepas kan saya dah belanja Ji. Kali ini belanja pula saya <laughs> Dia, dia sebutkan tu ha. Tanda tuan-tuan Ahli akhirat Dia gemar Memberikan sesuatu kepada orang lain Tanpa meminta balasan Dan tak kisah dia tak dapat balik pun tak apa ha, Itu tanda Tuan-tuan kata ulama Dia itu tergolong daripada ahli akhirat ha, Tapi perlu sapat tuan-tuan Perlu usahakan Nak dapat kena bersihkan hati dulu Hati tu kena bersih ha, Kalau satu orang dia dah dapat Dah tuan-tuan ciri-ciri je manis Dia gemar belanja kawan-kawan Salah satunya contoh itu eh, amu am. Tiap-tiap am. hari belanja. Dia belanja pun tak apa. Dan dia tak kisah kalau dia tak orang belanja dia balik. Sampaikan kita yang kena belanja ni, eh kita segan betul nak makan dengan dia. Eh tak usah makan hari ni dengan dia. Kenapa? Dia asyik belanja kita je. Ha. Dan dia tak kisah. Kalau siapa makan, dia belanja. belanja. Sebab tu tuan-tuan, adab dan sunnah kalau makan ramai-ramai, jangan bayar seorang-seorang. Faham tak tuan-tuan? Seorang-seorang maksudnya, kalau lima orang, bayar seorang-seorang. Uh, kira macam mana ni? Uh, kira seorang-seorang eh. Uh, Haji makan apa tadi? Makan uh, nasi goreng dengan teh tarik. Okey, sekian Haji. Haji ni bayar. Haji ni bayar. Haji ni bayar. Lima orang, lima orang bayar. Dah, tuan-tuan. Bila makan dengan ramai berjemaah, mesti seorang bayar. Seorang bayar bukan untuk dia. Untuk semua. Hari ini adab yang ramai orang tak tahu Ramai tak tahu Anak. Tak Makan ramai-ramai Tiba ada seorang bangun pergi kaunter Kita pun lega tuan-tuan Alhamdulillah dia pergi kaunter Eh dia belanja kita lah hari ni Rupanya dia belayu dia punya seorang Itu memang dia pakai tuan-tuan Tak Haa Ataupun Dia bangun tuan-tuan Dia pergi tandas Buat, -buat lama-lama Harapan dia ada orang bayar untuk dia Itu pun masalah juga Itu tuan-tuan Kalau duduk makan dengan kawan-kawan ramai-ramai Jangan duduk bayar seorang-seorang Pantah tadi seorang-seorang tadi Ni bayar dia, ni bayar dia, ni bayar sendiri, bayar sendiri Tak, mesti kena ada seorang Tak apa, walaupun memang tiap-tiap hari memang kita bayar Dapatkan sifat macam itu tuan-tuan Kalau rasa masa lihat lagi Jauh lagi lah tu, perlu lagi kalau masih lagi eh tiga hari, tiga malam kita keluar si aku je keluar. Ha, masih hati tu berkata-kata lagi, si aku je belanja tuan-tuan. Eh jauh lagi. Belum lagi. Ha, dia masih lagi ahli dunia. Ha, dia ahli ahli dunia. Lepas tu adab sunnah kalau makan ramai-ramai mesti kena ada satu orang bayar untuk semua. Ha. Wah, payah ni Ustaz yang kali saya makan seorang-seorang lah. Makan seorang tak boleh tuan-tuan, makruh. Makan seorang tak boleh makruh. Lepas tu, Nabi Ibrahim alaihi salam dia tidak akan makan melainkan ada orang teman dia makan. Mana tak akan makan seorang-seorang. Ha. Kena ada teman. Lepas tu kalau suami makan, isteri kalau tak makan kena ada teman. Dia duduk Duduk walaupun dia tak makan Dia tengok pula suaminya makan macam sedap je Dia pun makan juga <laughs> ha, Tapi mesti kena ada teman ha, Sebab tu kalau orang faham tuan-tuan Dia belajar adab, dia belajar fiqah Dia ada ilmu Dia takkan makan seorang-seorang Dia ajak kawan-kawan Tak apa dia bayar pun tak apa Kerana makan dengan berjemaah ni Barakah ha, eh? Makan berjemaah tu barakah Pernah tuan-tuan Rasulullah makan seorang tak ajak sahabat tapi ada sebab buah yang Rasulullah makan tu tak sedap masam satu habis yang kedua habis yang ketiga habis sahabat lain ada depan eh, eh macam je Rasulullah hari ni seorang je dia sapunya biasanya diajak kita ha kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Wahai sahabatku, kamu tahu tak kenapa aku tak bagi kamu buah ni kamu makan? Aku makan seorang." "Tak tahu ya Rasulullah." "Kerana buah ni tak sedap. Aku khuatir bila aku bagi kamu, kamu akan mencela makanan ni dan kamu akan mencela orang yang memberi makanan ni. Itu dah berdosa dah, tuan-tuan." "Ha, sebab tu aku makan seorang." Ba aku tak mau kamu mencela makanan dan orang yang memberi makanan tersebut. Lepas tu kalau makanan tu tak sedap, tak boleh cakap tak sedap. Ha, sama ada kita makan habiskan ataupun kita tinggalkan. Ha, hakikatnya tuan-tuan makanan tu daripada ah, Allah. Bila kata tak sedap, kita ngumpat Allah. Ha, itu hakikatnya. Ha. ha. Sebab tu Rasulullah makan seorang tadi ada sebab. Ha, sebab tu tuan-tuan, sangka baik lah lepas ni kawan-kawan ada dia makan sorang-sorang je dia tak ajak kita kita sangka baik makanan yang dia makan tu tak sedap lepas tu tak ajak kita sangka baik je tuan-tuan jangan macam-macam ha, jangan sangka buruk tuan-tuan asyik sangka buruk yang manjang itu dia lokit lah tu dia tak nak kita duk makan duk dia belanja kita lah dia makan sorang-sorang sangka baik lah tuan-tuan dia makan ni makanan dia tu memang tak sedap ha, dah tak apa, tak jadi masalah Tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah Sebab itu kata Al-Imam Al-Haddad rahimahullah ta'ala tadi Dalam makna apa nama Zuhud itu apa? Zuhud itu buang dunia daripada pemikiran dan juga hati Sampai kita tengok dunia ni kecil Kita tengok dunia ni tak ada nilai Itu kita sudah dapat zuhud Kita sudah dapat zuhud dan tuan-tuan penting kita kena memakai pakaian zuhud penting kita kena beramal dengan sifat zuhud sangat penting kenapa penting kata ulama kerana bila satu orang dia zuhud daripada dunia dan berpaling daripada dunia itu adalah wasilah perantaraan untuk dia sampai wusul kepada Allah dan juga dia dapat kasih Allah dan juga redanya Allah. Satu orang dia tidak akan sampai kepada Allah. Satu orang dia tidak akan dapat meraih kasih Allah. Satu orang dia tidak akan capai redha Allah melainkan dengan zuhud. Melainkan dengan zuhud. Sebab itu siapa nak sampai ke hadratillah Subhanahu wa taala, siapa nak usul sampai kepada Allah dan dia nak dapat kasih Allah dia nak dapat redanya Allah maka dia kena zuhud dia kena beramal dengan sifat zuhud dia kena memakai pakaian zuhud kalau tak tuan-tuan dia, tak, dia tidak akan usul dia tidak akan sampai kepada Allah dia tidak akan meraih kasih Allah dia tidak akan meraih redanya Allah subhanahu wa ta'ala sebab itu penting zuhud ni Bukan zuhud ni Ini eh, Ulama-ulama sufi je Ustaz Zuhud kita tak payah zuhud lah Kita sedia ada Apa yang ada Ada je lah Ustaz Kita jadi orang biasa je lah Tak payah nak zuhud ha. Kena ada Kena Se Sebelum kita mati Pastikan zuhud ni kita dah Dah dapat Pastikan kita dah beramal Kerana dengan zuhud lah Satu orang itu akan dapat kasih Allah Satu orang zuhud itulah Dia akan dapat redonya Allah satu orang zuhudlah dia akan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dia tidak akan sampai tuan-tuan pada Allah. sebab itu memang matlamat kita Ilahi antal maksudi wa ridaka matlubi. Ya Allah, Engkau lah maksud hidup aku, tiada yang lain. Wa ridaka matlubi dan redha Engkau yang kami tuntut. Kami tak tak, tak minta tak tuntut redha yang lain. Redo manusia ke makhluk tak kami rem, minta reda engkau saja. Jadi nak dapatkan reda engkau ya Allah jalannya zuhud. Jalannya zu zuhud. Tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Jadi hak kita faham daripada pengertian zuhud ni tuan-tuan jelas. Ha tuan-tuan nak rumah besar, nak pakai sofa mahal, nak pakai meja makan yang mahal silakan tak ada masalah. Kerana zuhud itu tidak ada kena-mena yang luaran Zuhud tu di hati ha, Zuhud tu di di hati Ada satu orang ni dia dapat hidayah Dia dapat petunjuk Dia dulu ni teruk tuan-tuan Maksudnya teruk ni Tak Semayang tak Puasa tak Memang buat jahat je lah Bila mana dia dapat hidayah Berubah habis total 360 Tak dari segi pakaian berubah dulu tuan-tuan kupiah tak pakai sekarang kupiah pakai bukan kupiah lagi serban lagi pakai siap dua ekor lagi tu ha. bukan satu ekor dua ekor lagi ha. Ha. sunah sah, sunah dua ekor ikut serban malaikat malaikat duk turun masa perang badar tu ada dua ekor oh dia tahu tu ha. berubah habis Contohnya. Ha, dulu pakai pakaian yang sempit-sempit tuan-tuan. Berubah habis pakai jubah aja. Ya. Ha, jubah. Habis berubah. Alhamdulillah. Ha, tasbih sentiasa ada dekat tangan. Dan tidak pun dekat kocik. Alhamdulillah. Satu hari dia mai datang rumah sahabat dia. Sahabat dia jemput datang rumah nak jamu makan. Alhamdulillah kawan dah berubah, dapat hidayah. Alhamdulillah. Meh datang rumah ha, Saya jamu makan Alhamdulillah dia pergi tuan-tuan ha, Dia pergi bawa, bawa motor besar oh, Motor besar betul lah tuan-tuan Sampai-sampai rumah kawan dia tadi Dia pun parking depan rumah dia Kawan dia pun ajak masuk Ajak-ajak masuk Dia tengok terus Ajak makan ha, Cuma tinggal lagi Tuan rumah masa tu dia hidangkan makan Atas meja atas meja. Maka kawan tadi yang berubah tadi yang dapat hidayah tadi. Ha, tak. Dia baru, baru apa nama, belum lagi nak makan tuan-tuan. Dia tengok makanan dia hidang atas meja tu, dia pun apa nama, terplantingkan meja tu. Terbalikkan meja. Pung! Eh, terkejut tuan rumah kawan dia tadi. Awak pula terbalikkan meja ni. Dia kata tak zuhud Sunnah makan kat bawah Bukan atas meja Ini makan atas meja Tak sunnah Kemudian tak zuhud Meja mahal tuan-tuan eh? Marble waktu ha, <laughs> oh, Habis dia terpelanting kan ha, oh, Okey lah tak apalah hmm, Bagi bago Hot member ni Dia faham ha, Tak apalah kita makan bawah lah nampak zuhud sikit. buat <tuk> semakan bawah. Lepas habis-habis makanlah tuan-tuan, selesai dah kenyang kawan dia apa semua, dia pun nak balik. Dia pun teman kawan tadi. Teman sampai kat motor, kawan dia tuan rumah tadi terajang motor besar tu. Pong. Terbalik motor tu. Masya-Allah tabarakallah. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Kawan yang berubah tadi tuan-tuan, yang pakai serban pakai jubah terkejutlah. Awak tenang motor aku Tak zuhud Motor besar Atau kamu jalan kaki Ataupun naik basikal Pun nampak zuhud ha, Baru dia faham tuan-tuan Dia jelas Zuhud tu bukan di luaran tuan-tuan Zuhud ni ni Pakaian di hati Di hati Nak pakai motor besar silakan Tapi jangan masuk dalam hati Ha. Jangan masuk dalam dalam hati Ha, nak rumah besar apa-apa tapi jangan masuk dalam hati. Ha ini sebab tu kita kena faham betul-betul ni. Supaya kita jangan jangan tanggap tanggap tanggapan yang salah kepada orang yang mewah, orang yang kaya, orang yang berharta, tuan-tuan. Ha, tapi dalam masa sama dia dapat jaga hatinya tidak masuk dunia dan berpaling kepada dunia. Itulah zuhud sebenarnya. Tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah. Sebab tu, Al-Imam Junaid Rahimahullahu ta'ala Seorang wali min awliya illah Beliau pernah menyatakan Zuhud ni apa tuan-tuan Fazahidu La yafrahu minad dunya Bimawjudin Wa la ya'safu minha Ala mafkudin Imam Junaid rahimah, Rahimahullahu ta'ala Menyatakan Zuhud itu la yafrahu minad dunya bimaujudin dia tidak gembira walaupun dunia dia dapat walaupun dia ada pangkat walaupun dia ada jawatan walaupun dia berharta walaupun dia jutawan walaupun dia mewah tapi sedikit pun tak gembira dalam hati dia tu zuhud dia tidak gembira tak ada apa-apa bahkan zuhud itu wala ya'safu ya minha ala mafkudin dan bila orang dah sudah memakai pakaian zuhud Maka dia tidak sedih Walaupun dunia hilang daripada dia Hilang harta, hilang pangkat, hilang jawatan, hilang duit Tidak pun sedih akan kehilangannya Itu zuhud tuan-tuan Tuan-tuan muslimi hadirin yang dirahmati Allah Nabi SAW bersabda Izhad fid dunya yuhibbuka Allah. Izhad fid dunya yuhibbuka Allah wa zhad fi ma fi aidin nas yuhibbuka nas Zuhud olehmu pada dunia. Ini Rasulullah sebut. Apa kata Rasulullah? Zuhud olehmu pada dunia. Bencilah, berpalinglah dunia. Nesaya kasih akan dikau oleh Allah Ta'ala bila kamu zuhud berpaling benci kepada dunia Yang pertama kamu akan dikasihi oleh Allah Allah sayang kamu Allah kasih kamu Dan zuhud olehmu pada barang yang di tangan manusia Daripada dunia Nesaya kasih akan dikau oleh manusia Dan jangan ada Masuk dalam hati apa-apa yang ada pada orang tuan-tuan Dia berhata tak ada kesan pun dalam hati kita. Dia mewah, tak ada kesan pun dalam hati kita. Dia jutawan, tak ada kesan pun dalam hati kita. Tak ada. Bila kita tidak mengharapkan dan tidak ada dunia pangkat ataupun harta orang lain dalam hati kita, maka kita akan dikasihi oleh manusia yang lain. Ha, kita akan dikasihi oleh manusia yang lain. Ini kesan daripada orang yang mengamalkan zuhud yang pertama dia mendapat kasih daripada Allah dan juga yang kedua dia akan mendapat kasih <coughs> daripada daripada manusia adalah zuhud itu terjadi ia kerana ilmu dan seterusnya tuan-tuan untuk mendapatkan hasilnya zuhud tidak mesti tidak mesti kena ada ilmu pengetahuan dengan ada ilmu pengetahuan barulah terhasilnya zuhud. Jadi zuhud itu dapat terhasil kerana ilmu. Apa-apa juz sekalipun kena ada ilmu pengetahuan. Kerana firman Allah Taala wa qala allazina utul ilma wa ilakum sawabun wa khairun liman amana wa amila salihah." Dan berkata oleh mereka yang diberikan akan ilmu. Celaka kamu bermula pahala Allah Ta'ala lebih baik bagi mereka yang beriman. Dan yang beramal ia akan amal yang salih. Ia ini daripada barang yang diberikan akan karun di dalam dunia ini. Surah Al-Qasas ayat 80. Telah menerangkan Allah Taala dalam ayat ini bahwasanya zuhud itu setengah daripada faedah bagi ilmu dan ketahuilah olehmu bahwasanya zuhud itu beberapa pangkat. Maka daripada ayat Quran ini Allah Taala jelaskan kepada kita bahwasanya zuhud ini adalah salah satu daripada kebaikan daripada ilmu. Satu orang nak dapat zuhud maka perlu ada ilmu pengetahuan. Bila dia ada ilmu dia ada ilmu pengetahuan maka barulah dia dapat memakai pakaian pakaian zuhud. Sebab itu kata ulama tuan-tuan dalam kita nak memahami betul-betul faham tentang zuhud ni ada tiga perkara yang perlu kita tahu. Tiga perkara ni merupakan kefahaman untuk kita faham apa itu zuhud. Yang pertama kita kena faham, kita kena tahu dunia ni sementara. Dunia ni tak ada apa-apa. Kata Allah Taala ad-dunya laibun walahun. Dunia, la wa dunia ni apa? Permainan. Main-main sahaja. Walahun Hiburan sahaja Allah Ta'ala sebut Jadi bila mana kita tahu Dunia ni sementara Dunia ni main-main Tak ada apa-apa Tak ada nilai insya Allah Kita akan faham Apa itu zuhud Yang kedua kata ulama Kita kena tahu Akhirat adalah Tempat kita Hidup Kekal selama-lamanya Wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat tu tempat kekal kita selama-lamanya. Jadi, kepahaman yang kedua tentang zuhud iaitu kita kena tahu akhirat adalah tempat kita kekal selama-lamanya. Kita on the way nak balik kampung ni. Dan kita balik nanti tuan-tuan tak kembali semula atas dunia. Yang ketiga kata ulama kalau kita nak faham apa itu zuhud iaitu kita kena tahu bahawa zuhud itu adalah tempatnya di hati. Bukan secara zahiriah seperti mana dipahami setengah orang hari ini. Zuhud itu kelakuan hati, salah satu sifat mahmudah. Itu zu, zuhud. Jadi kalau tiga perkara ni ada pada seseorang dan dia faham InsyaAllah Dia tahu apa itu zuhud Dia faham tentang tentang zuhud Sebab tu ayat Quran Allah Ta'ala bagi tahu Bila dia ada ilmu InsyaAllah akan terhasilnya zuhud tersebut Dan juga Kata Musanif Rahimahullah Ta'ala Bahawasanya zuhud itu ada beberapa pangkat Zuhud ni tuan-tuan Juga perlu kita tahu Dia ada tiga pangkat Ada tiga kedudukan Pangkat yang pertama Bahawa zuhud ia pada ketika Hatinya cenderung kepada dunia Tetapi bersungguh-sungguh Ia pada melawan akan hatinya Pangkat ini bukan zuhud Tetapi permulaan bagi zuhud Pangkat yang pertama Hatinya memang suka dunia dia cenderung kepada dunia dia suka dapat pangkat dia nak jawatan dia suka dapat harta yang banyak ha ini kebanyakan orang ni tuan-tuan ada-ada dalam hatinya bangan-bangan macam-macam -bangan, macam, -macam, macam seolah-olah hidup ni dunia lama je tuan-tuan duk berangan seorang-seorang kalau aku dapat sawit 10 ekar akan bagus memang kaya sekarang ni ah oh, maknanya hatinya cenderung pada dunia tapi dalam masa yang sama dia tahu benda tu tak betul. Benda ni merosakkan hati. Hati akan rosak, hati akan kotor. Dia usul nak lawan, nak buang dunia daripada hatinya. Orang yang macam ini tuan-tuan, dia belum lagi dikira sebagai zahid orang yang zuhud, belum. Tetapi baru kepada peringkat awal untuk zuhud baru permulaan bagi zuhud tapi belum belum dikira sebagai zuhud lagi. Ini kebanyakan kita orang awam tuan-tuan. Ha. -tuan. Dan pangkat yang kedua bahawa liar hatinya daripada dunia. Liar maknanya hatinya tak suka kepada dunia, berpaling kepada dunia, tak gemar kepada dunia. Dan tiada cenderung ia kepadanya kepada dunia tidak ke arah kepada kasih dan cinta kepada dunia sebab apa? kerana mengetahui iaitu dia ada ilmu ha, dia belajar kerana mengetahui akan bahawasanya tiada bisa yang ini tiada boleh menghimpun akan dunia dan akhirat tak boleh tuan-tuan kita nak himpunkan sekali ha, maka murah hatinya dengan meninggalkan dunia itu kerana mengetahui ia akan bahawasanya akhirat itu lebih baik daripada dunia seperti murah hati mereka yang membeli akan permata yang indah dengan seringgit sekalipun kasih suka ia akan wang yang seringgit itu dan itu zuhud yang lebih rendah oh ini pun payah nak capai tuan-tuan walaupun pangkat yang kedua ni dan dia merupakan zuhud yang paling rendah apa dia tuan-tuan hati dia tawar dengan dunia. Hati dia tak kisah orang yang berpangkat, berjawatan, dia tak dapat pun tak apa. Ah. Ini pun payah ni, tuan-tuan. Dah, hatinya langsung tak ada. Tak gemar kepada jawatan, pangkat, harta, dunia, semua tak ada, tak ada. Ah, dah. Dan di usaha juga untuk terus meninggalkan dunia dalam hati dia Maka dia usaha untuk kan, Lebih kepada akhirat ha, Tapi Orang yang macam ini kan, Masih lagi Zuhud yang paling rendah Agak-agak berapa kilometer Tuan-tuan nak capai lagi ni Tak Macam seribu kilometer lagi oh, Jauh ni ha, Tapi ni Masih lagi dikira Zuhud yang lebih rendah Tapi kena Kena usaha tuan-tuan Jangan putus asa Jangan putus asa Dan pangkat yang ketiga Pangkat zuhud yang ketiga Bahawa tiada cenderung hatinya kepada dunia Langsung Dia berpaling Dia buang dunia daripada hatinya Dan tiada liar daripadanya Tiada cenderung, tiada suka Kasih kepada dunia Bahkan adanya dan tiadanya Bersamaan keduanya Pada sisinya Maksudnya tuan-tuan Dapat dunia... Tak dapat dunia... Sama. Ada pangkat... Tak ada pangkat... Sama. Orang puji... Orang keji... Sama. Macam. Suka dipuji tak lagi? Ha, suka lah Ustaz. Habis kalau orang caci... Maki... Keji... Kecik hati saya Ustaz. Ha, dah, dah, dah. Dia masih lagi tak sama. Ha, belum lagi contohan. Dia kalau puji... Keji... Sama dia sudah berada di pangkat yang ketiga. Ada harta tak ada harta sama. Berduit tidak berduit sama. Beruang tidak beruang sama. Sama saja tuan-tuan. Hmm. Maka inilah dia berada di pangkat suhud yang ketiga. Dan adalah harta benda pada sisinya seperti air, tak kisahlah tuan-tuan. Allah tak orang bagi ke tak bagi pun dia tak kisah tidak berhajat kepada makhluk. Ha dia tidak berhajat kepada makhluk hanya berhajat kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perbendaharaan Allah taala seperti laut maka tiada berpaling hatinya kepadanya kerana gemar atau kerana liar Tak sedikit pun dia dia, dia, dia tidak gemar kepada dunia. Apatah lagi terpaut kepada harta Tak Semuanya terpaut, terpapah Bergantung dia hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ini yang yang pangkat yang tertinggi tuan-tuan Ini juga kata ulama Pangkat zuhud para wali min awliya ilah Dia tak kisah tuan-tuan Bahkan dia yang bagi ha, Dia yang bagi tuan-tuan Dia yang keluarkan Eh? Tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala Saya ingat kisah ada sahabat kami tuan-tuan Dia pi ziarah Almarhum Habib Ali Ibn Ja'far Al-Idrus Rahimahullah Ta'ala di Batu Pahat ha, Satu hari Lepas-lepas habis ziarah tuan-tuan balik Dia bagi duit kepada Habib Ali Ingatkan Habib Ali kelupuk apa na, Nak duit tuan-tuan Habib Ali tak mau. Tapi dia bagi juga. Dia kata minta Habib Ali ambil juga. Ha. Habib Ali ambil tuan-tuan. Sebab nak jaga hati orang ni tadi. Lepas orang tu dah balik tuan-tuan, dia bagi kepada orang lain pula duit tersebut. Ha. dia bagi duit kepada orang lain pula. Sebab dia tak berhajat tu semua. Tak berhajat. Bagi tak bagi sama je tuan-tuan, tak kisah. Ha, dah macam tuan-tuan kita orang bagi salam keruk masuk tang mana bagi orang ke masuk masuk balik kocik kita <laughs> ha, eh? tengok kita kita masih lagi berhajat kepada makhluk berhajat kepada dunia Allah Akbar. ha, jauh lagi lah tuan-tuan tapi kena usaha untuk capaikan juga perkara ini tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah dan bermula ini zuhud yang lebih sempurna dan yang lebih tinggi daripada yang kedua ha, Sebab itu pangkat yang ketiga ini Zuhud yang paling sempurna sekali Yang paling tinggi adalah ni Kedudukan zuhud yang ketiga ha, Sebab itu tuan-tuan kalau Biasa pernah jumpa dan kenal Wali min awliya ilah kekasih Allah ta'ala ni Kita nampak Zahir macam susah tuan-tuan Zahir nampak macam susah Ya yeah. Rumah Rumah sengit je bila nak roboh, kita pula risau. Hmm. Tuan-tuan, almarhum Habib Ali sampai hari dia meninggal dunia, tuan-tuan, rumah yang dia duduk tu sewa. Bukan rumah dia, sewa. Kecil je rumah. Tak besar mana. Kecil je. Tak pada dia tak ada apa-apa tu semua. Orang nak buatkan rumah, nak berikan rumah, eh tak payah tak payah. Tak payah. Ha, tak kisah tak ada pun tak apa. Ha sebab tu tu zuhud yang paling sempurna yang tinggi sekali tuan-tuan. Ha kita, kita belum berada pada makamnya memang kita agak sukar tuan-tuan nak memahami. Ha melainkan kita dah berada di makam dia kedudukan zuhud ini yang ketiga ini maka baru kita dapat memahami dan kita dapat merasainya. Kalau tak susah tuan-tuan. Ha kalau tak sangat sukar. Itu yang kadang-kadang dia banyak gunakan. Sombong orang nak bagi pun tak nak Bukan Dia sudah berada makam kedudukan yang lain Kita berada di makam kedudukan yang lain ha, Tak sama tuan-tuan Tentang perkara-perkara tersebut ha, eh? Sebab tu tuan-tuan Tanda orang dah berada zuhud yang paling tinggi ni Dalam hatinya tak ada pun sedih Tak ada pun takut Tak ada pun hati Tak ada pun patah hati Tak ada pun mengajuk Tak ada Semua tu tak ada tak ada tak ada mengajuk dengan orang Kecil hati dengan orang Apa lagi? Patah hati Apa lagi? Patah hati, kecil hati Apa lagi? Hmm. Yang kaitan dengan hati lah Tak ada, tak ada, tak ada Tak ada, tak kisah Tak kisah Orang cece dia ke Kita kata ustaz Tak boleh macam ni Biarkan Biarlah Biarkan dia nak kata-kata apa je Tak kisah Ha sampai tahap macam itu tonton maka dia sudah berada zuhud yang yang sempurna yang lebih tinggi kerana yang benci akan sesuatu berbimbang ia dengan dia. Berbimbang tu maksudnya dia ras, dia masih lagi ambil berat dan takut tentang sesuatu. Kalau lagi dia masih lagi bimbang, takut ambil berat tentang dunia, ha, dia masih jauh lagi tonton, belum capai lagi kedudukan makam zuhud yang lebih sempurna yang paling tinggi ini semacam dengan yang kasih akan dia kerana tak kala mencela akan dunia oleh beberapa lelaki pada sisi Rabiatul Adawiyah berkata ia bagi mereka itu jika tiada cemar hati kamu nescaya tiada mencela kamu akan dia ada satu hari beberapa orang lelaki ni dia mencela dunia dia mengutuk dunia Dia kutuk-kutuk dunia pada ketika itu Dengar Rabi'atul Adawiyah Rabi'atul Adawiyah ni Salah seorang daripada wali Allah di kalangan wanita Jarang orang perempuan wali tuan-tuan Tapi beliau salah seorang daripada Rabi'atul Adawiyah Namanya Adawiyah Rabi'ah tu bukan namanya Rabi'ah tu maknanya empat Beliau ni anak yang keempat dan adik-beradik beliau anak yang keempat terbagi Rabi' Ah Rabi'atul Adawiyah eh Rabi'atul Adawiyah seorang apa nama wanita sufi wanita yang zuhud dan juga merupakan salah seorang daripada kekasih Allah Subhanahu wa taala wali min auliyaillah Bila Rabi'atul Adawiyah dengar saja ada beberapa orang lelaki duduk hina dunia cece, dunia cela dunia Lalu Rabi'ah adawiyah dia kata apa? Bagi mereka itu bagi lelaki yang tadi mencela dunia itu jika tiada cemar hatinya, tiada kotor hatinya, nescaya tiada mencela kamu akan dunia. Faham tak tuan-tuan? Satu orang dia tak akan cela dunia, kutuk dunia, cerita macam-macam tentang dunia tak bagus lah apa semua, melainkan yang dia cakap tu sebenarnya menunjukkan hatinya kotor. Kerana di dalam hati itu yang mencerminkan apa yang dia bicara, apa yang dia cakap. Satu orang yang tidak ada dunia dalam hatinya, dia tidak akan cela dunia. Melainkan orang yang mencela mengutuk dunia, melainkan dalam hatinya memang sudah ada dunia, pangkat, jawatan, harta semua. Lepas tu dia cela dunia. Itu maksud daripada perkataan Rabi'atul Adawiyah. Sebab itu ada satu kaedah disebut, Man ahabba syai'ah Aksara min zikri siapa yang mengasihi mencintai sesuatu maka dia akan banyak menyebutkan sesuatu tersebut ha ya orang tadi dia sebut dunia sebut dunia cela dunia kutuk dunia sebab apa rupanya dalam hatinya cinta dunia ha kasih kepada dunia maka keluarlah daripada mulutnya kerana dalam hatinya penuh dengan dunia Dah, tonton tengok orang orang bercinta berkasih Satu hari berapa kali dia sebut nama kekasih dia Naik kawan sebelah tu naik meluat Asyik sebut sambal ngigau pun sebut ha, Sebab apa tuan-tuan Sebab apa dia selalu sebut Sebab Man ahabba syai'ah Sebab satu orang bila suka kasih kepada sesuatu Dia akan banyak menyebut tentang Sesuatu yang dia suka tersebut Dah ha, Itu tuan-tuan Memang keadaan kita hari ini itu yang berlaku sebab itu nampak kadang-kadang daripada luar oh dia ni tak suka dunia buang dunia celah dunia kutuk dunia kenapa rupanya dalam hatinya ada dunia kalau hatinya bersih tak ada dunia tak ada cinta dunia berpaling kepada dunia dia tak akan bicara yang buruk-buruk tentang dunia dia tidak akan apa nama mencela menghina dunia tuan-tuan muslimin hadirin yang dirahmati Allah dan bahawa kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala alha beratus ribu dirham wallahu alam sampai situ dulu ha, uh, yang akan datang dibawa satu kisah tuan-tuan yang berlaku kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala alha hebat ni tuan-tuan amalan Sayyidatuna Aisyah Sayyidatuna Aisyah ni hebat sampai sekarang sangat sukar orang-orang untuk dapatkan melakukan seperti mana apa yang dilakukan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Jadi insya-Allah tuan-tuan mudah-mudahan Allah, mudah Allah Taala bersihkan kita hati kita daripada dunia, pangkat, jawatan, harta dan makhluk semuanya dan Allah Taala kuatkan iman kita dan kita hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita hanya berpapah kepada Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan segala amal kita benar-benar ikhlas mata mata kerana Allah Subhanahu taala dan kita hanya minta redanya Allah Subhanahu wa taala dan akhirat insyaallah mudah-mudahan kita mati husnul khatimah dan mudah-mudahan akhirat nanti juga apa nama kita masuk ke dalam syurga bersama dengan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Allahumma amin amin ya rabbal alamin insyaallah panjang umur kita jumpa nanti pada pertemuan yang akan datang wallahu taala alam wal 'azamikum hadza wabillahi tawfi wal hidayah السلام عليكم ورحمه الله وبركاته